Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai Kami dari kumpulan AD2 pada hari ini akan mengetengahkan satu isu yang sedang hangat diperkatakan dalam kalangan mahasiswa dan mahasiswi UPSI Kerana isu ini menjadi isu yang besar, kumpulan kami telah mengadakan satu kempen yang bertajuk Hentikan Buli Cyber Dalam video ini, kita akan membincangkan isu-isu buli cyber hasil daripada kajian selidik yang telah kami jalankan serta keberkesanan kempen ini. Jadi tunggu apa lagi? Mari kita saksikan. Berikut merupakan tinjauan Google Form yang telah kami jalankan tentang maksud Bully Cyber. Namun, terdapat pelbagai maksud yang dikongsi oleh responden kami. Antara maksud yang paling kerap disebut oleh responden kami ialah Juli Cyber bermaksud perbuatan membuli seseorang di atas talian termasuk menggunakan media sosial seperti platform WhatsApp, Instagram dan TikTok. Yang kedua, ia merujuk pada komen negatif atau kata-kata kesat yang boleh memberi kesan kepada emosi dan juga kesihatan mental mangsa. Dan yang ketiga, penggunaan teknologi digital untuk mengganggu, mengugut dan merosakkan reputasi seseorang secara maya. Jelaslah bahawa isu buli cyber ini bukan sekadar gurauan tetapi ia boleh memberi kesan yang besar kepada kehidupan dan kesejahteraan kehidupan seseorang. Kempen ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran masyarakat tentang cyberbullying, mendedahkan kesan sebenar terhadap mangsa, menggalakkan tindakan pencegahan dan sokongan, serta memberikan ruang kepada suara mangsa. Oleh itu, kami telah menjalankan satu soalan sentik yang berjaya mengumpulkan sebanyak 67 orang responden yang terdiri daripada mahasiswa usi serta luar usi bagi tujuan untuk mencapai objektif kajian ini. Selain itu, kami juga telah mengedarkan poster kempen Hentikan Buli Cyber kepada mahasiswa-mahasiswi UPSI di sekitar universiti sebagai langkah awal untuk memberi kesedaran. kami telah menjalankan soal studi yang melibatkan 67 responden terdiri daripada mahasiswa UPSI dan juga pelajar daripada institusi-institusi lain. Tujuan kami melakukan soal studi ini adalah untuk mengenal pasti dan menilai tahap kesedaran dan juga pengalaman mangsa-mangsa kes berisadu ini. Jadi, uh, melalui data yang kami dapat daripada soal studi ini adalah 98% daripada responden mengetahui apakah itu istilah buli. Jadi, platform-platform yang sering berlakunya uh, kes buli cyber ini adalah TikTok, Instagram dan juga Facebook. 68.7% responden menyatakan bahawa mereka pernah terlibat sebagai mangsa buli cyber ini. Namun begitu 56.7% daripada mereka tidak tahu kepada siapa patut mereka uh, melaporkan kes buli cyber ini. <coughs> Apabila ditanya, apakah yang anda akan lakukan jika anda melihat seseorang itu dibuli secara dalam talian kebanyakan kepada mereka melaporkan uh, bahawa mereka akan uh, menukar angsa, menukar pembuli dan juga melaporkan kepada pihak berkuasa. Kebaikan Kampen Puli Cyber SSR ini adalah kempen ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran tentang hal buli uh, cyber, jenis-jenisnya dan kesan yang mungkin berlaku melalui pengedaran flyers dan video SSR. Ia juga memberi pencegahan awal agar pelajar lebih berhati-hati agar tidak menjadi mangsa ataupun pembuli. Selain itu, kami mendidik generasi muda tentang etika digital seperti bagaimana menggunakan media sosial secara beretika dan bertanggungjawab sekaligus mengurangkan risiko penyalahgunaan teknologi. Kami turut menyediakan maklumat tentang saluran bantuan seperti pusat kaunseling UPSI, ibu bapa, talian bantuan dan QR Code ke laman sesawang seperti Cyber Security Malaysia bagi mereka yang memerlukan sokongan. Walaupun kempen ini telah berjaya dilaksanakan, namun masih terdapat beberapa kekurangan yang telah kami kenal pasti. Antaranya ialah jumlah responden yang terhad, masa pelaksanaan yang singkat dan juga penyebaran maklumat yang belum menyeluruh. Kami juga tidak pasti adakah para pelajar benar-benar membaca flyers yang telah kami edarkan dan kesedaran masih perlu diperkukuhkan. Oleh itu, sebagai langkah penambahbaikan, kami telah memuat naik video ini ke platform media sosial seperti YouTube agar kempen kesedaran ini dapat disebarkan kepada lebih ramai orang lagi. Daripada 67 responden, 68.7% pernah menjadi mangsa buli cyber. Ada majoriti mengatakan bahawa mereka berasa marah, takut, dan sedih. Mereka berasa marah kerana mereka dihina secara terbuka dalam talian dan ada yang dipersendakan oleh rakan sendiri. Perasaan marah ini timbul kerana mereka tidak dapat mempertahankan diri dan harga diri mereka juga tercala. Emosi-emosi ini membuktikan bahawa buli cyber ini bukanlah isu yang ringan. Ia meninggalkan kesan yang mendalam terhadap kesihatan mental mangsa. Perasaan takut pula muncul apabila mereka rasa risau identiti atau masalah peribadi mereka disebarkan, dipugutkan atau dimalukan secara umum. Tambahan pula, pembuli cyber sering berselindung di sebalik akaun palsu menjadikan mereka rasa terancam. Manakala perasaan sedih datang apabila mereka rasa tersisih, tidak dipedulikan dan kehilangan keyakinan tinggi. Sesetengah responden juga berkongsi bahawa mereka mula menjauhkan diri daripada rakan dan mengalami tekanan emosi akibat buli tersebut. Kempen ini telah muka mata kami tentang kesan buruk buli cyber terhadap uh, emosi dan keyakinan mangsa. Sepanjang projek ini, kami telah belajar cara buli berlaku, perasaan mangsa dan langkah yang boleh diambil untuk menghentikannya. Kami juga sedar bahawa masih ramai yang tidak tahu apa yang perlu dilakukan apabila dibuli. Oleh itu, diharapkan kempen ini dapat memberi kesedaran, sokongan dan menjadi titik permulaan terhadap perubahan sikap dalam penggunaan media sosial.